jangan terkejut, sabar, jangan terkejut, jangan terkejut. Nanti terkentut, bila terkejut nanti dia terkentut. Eh, bukan, I tak terkentut. Okey. Nasib baik tak ada heart attack. Kalau tak, habis nanti. Oh, maafkan saya. Jangan ada heart attack. Okey, kita awak masih beraya ya, nampaknya tengah makan-makan kuih raya ya. Ya, yeah, masih beraya. Ada kuih raya kat sini. Saya ada. Oh, ada juga. Lah, nak teman saya juga, Iwafi. Hello everyone, I'm best friends. Hi best friends. So guys, hari ini nampaknya Iwafi bukan bersorangan. Berikan tepukan, walaupun korang, saya tak boleh dengar korang punya tepukan, tapi berikan tepukan daripada rumah kepada Yasmin Aziz, aka Best Friend. Best Friend, Pak. Selamat Hari Raya, ampun maaf. Selamat Hari Raya. Patut, yes. Pindah minta maaf. Terkejut saya tadi. La ilaha illallah. Ampun. Saya pun tak tahu yang awak ada tu. Kosong-kosong, tak apa. Kosong-kosong. Okey, baiklah. Kita kan macam saya kata dekat mood raya sekarang ni. Yeah. Kan? Jadi, raya tahun ni memang sangat-sangat berbeza lah kan. Memang sangat-sangat berbeza daripada tahun-tahun lepas. Sebab dahlah kita baru di fasa endemik. Tiba-tiba, huru-hara punya raya. Ya. Yeah. Ay, nasib baik. Guys, nasib baik tau. I ni bukan seorang yang panik tau. Family I pun chill je. Tapi I tengok dekat Twitter, dekat TikTok, Instagram, semua huru-hara tau. Nak beli dia orang punya baju raya lah, apa tau. Awak pula Wafi, you huru-hara tak? Masa dapat tahu. Hai, sebenarnya serius. I punya TikTok, salah satu TikTok yang macam orang kata most of Sabahan kena tahu. I punya TikTok masa malam raya. Mm-hmm. Okay, and dapat sambutan yang memang orang pun macam kan, macam tengah betul-betul boleh relate lah dengan huru-haranya. Sebab bila I tahu je raya hari tu awal sehari, I terus pergi kedai. I pergi kedai, I nak sediakan Maggi je untuk tetamu dengan sardin. Maggi dengan sardin? Mi segera dengan sardin je untuk tetamu. Lah, kau tengok Wafi ni humble tau. Maggi je tau. tapi walaupun macam rare kan nak chef ni bagi tetamu makan mi segera dengan sardin, tapi yang ni lagi rare. Kalau nak tahu macam mana punya rare, tengok TikTok ni. Cuba kau tengok. Senandungkan lagu untukmu yang jauh di mata daku kirimkan kasih di angin lalu. Okay, speechless. Bukan main ya? Speechless, bukan main. Saya dah boleh bayangkan isteri dia cakap, abang dia kata, malam ni bapak apa ni, suami dia cakap, yang hari ni ni lah raya lah, jom kita balik kampung, tu tak tudung semua baru nak cuci macam mana ni. So lagi dia, saya ada idea, kita jemur je sementara nak pergi ke kampung tu, kita jemur, letak kat belakang kereta. Hello, why not? Benda ni paling senang, okay? Mesti Wafi pernah buat kan? Okay, secara... Mengaku? Saya mengaku sebenarnya, saya pernah jadilah dekat saya. Saya punya perpakaian yang tak boleh nak berapa nak beritahulah. Memalukanlah pakaian ni. So, saya letak dekat tingkap. So, dia macam... Kena angin kan? Ada sound effect dia? Satu... Yes, dia satu kereta tu dia horn, dia kata, korang terlupa ke ada kain tersangkut, dia kata. Saya kata, tak bang, saya sengaja sebab tak kering lagi. Oh my gosh. Tak kering lagi boxer saya, bang. Allah, tersebut pula boxer. Ah, boxer. Tersebut pula boxer. Wafi ni tak boleh cut tau, ni live tau. Sekarang semua orang dah tahu. Kalau dia nampak kereta lalu, tiba-tiba ada boxer, mesti Wafi punya kereta ni. Ini Wafi. Sama ada ini Wafi ataupun ini idea daripada Wafi. Jangan nanti I tengah ni kan, I tengah dekat dalam kereta, I tengok, best friend, boxer kau lah.
So macam itulah. Tapi memang huru-hara kan. Macam Yasmin macam ni. Apa ni persediaan sebab raya tahun ni macam tiba-tiba. Untuk best friend pula, of course kita chill je, relax je, tak apa, biar semua orang huru-hara, kami relax je, order masak, sebab kami ni we have Filipino juga kan, so kami punya makanan bukan semua Malay food tau, we also have Filipino food. So my dad sempat masak untuk malam tu, and then on the first day juga beraya dengan my family, so nasib baik semua dah ready dah, dah siap dah dia punya baju raya awal-awal. Kalau last minute juga entahlah macam mana, mesti ada seorang ni pakai apa ni t-shirt biasa ke apa, nasib baik taklah. So first day okey, alhamdulillah semua okey. Kejap I nak baca komen, kejap nak tengok apa semua orang tengah cakap ni. Cuba you baca komen apa yang orang tengah cakap-cakap sekarang ni. Okay, kejap. Tengok, so everyone wants to share the experience juga. Share korang punya experience, share je. Kami nak tahu yes, juga. Yes, yes, share. Ya, share korang punya experience. Nanti kita akan baca korang macam mana korang punya, apa ni, kenangan-kenangan sebab tiba-tiba huru hara punya raya ni kan. Betul. So, Wafi, kita tak nak cakap ke pasal voucherin? Yes, I'm mana cakap tapi you tahu kan voucherin? I excited. Punya kawan-kawan semua tengah cakap pasal voucherin. Voucherin ni sebenarnya kita akan bila kita sampai je 8,000 views, okay? 8,000 views kita akan bagi voucherin. Siapa yang paling cepat tekan dia macam main game, tekan kat skrin, orang boleh dapat voucher. Yes. Itulah. Dia akan keluar dekat korang punya skrin tu tau. Sebab tu dia macam hujan dekat screen. Sebab tu dia dipanggil voucher ring. Korang kena buat tau, voucher ring ni best, okay? I pun nanti nak buat. I tengah tunggu ni dengan phone I. You tu nak bersembang dengan I, tak payah nak main voucher ring. Lah, tapi fun juga tau. Bukan saja dapat voucher, boleh main juga. So okay, macam Wafi tahun ni, Wafi ada macam 2-3 pasang baju lah untuk beraya kan. Macam family Yasmin tahun ni, macam ni? Ada berapa pasang baju raya? Berapa pasang baju raya? Saya pun dah tak boleh count dah. Mesti ada 5-6 macam tu. Mungkin kot. Tapi I rasa tak dapat pakai semua pun. You tahu tak kenapa? Kenapa? Sebab best friend ni, okay, first day, second day. Saya pakai baju raya, beraya dengan family. Makan aja. Lepas tu, I fikir pasal diet saya. That's why I buat best friend content kan. Kalau korang tengok, tak tengok lagi, korang boleh pergilah dekat ni. TikTok nantilah korang boleh tengok I punya video. Best friend dah complain dah banyak sangat rendang and all that kan. So kami pergi Sunway Lagoon. Nak berada dekat situ. Wow. Berada dekat Sunway Lagoon lah. Something different. Tak apa, nanti mentau salah satu episod kita boleh buat dekat Sunway Lagoon ni. Untuk CDO 2.0 BBNU on point ni. Lazada. So, macam Wafi, macam tahun ni sebenarnya, Wafi memang beraya kat Sabah. Sebab tahun lepas pun, macam memang dia bukan macam ni kan, vibe dia kan. Kita dah macam tak boleh nak jumpa orang sangat kan. Sebab kita masa tu belum lagi masuk fasa endemic kan. Betul. So, baju, nak beli baju semua kelang kabut dah. Kan? Kelang kabut macam nak beli barang-barang semua. So, memang sebenarnya Lazada ni memang membantu Wafi punya family. Yeah. Lagi-lagi bila macam kita tahu sebab Lazada ni selalu bagi diskaun. So, yes. Sebab tu sekarang ni kita nak bagi diorang juga. Sebab tu adanya voucherin tu. So, guys, kenalah share dekat kawan-kawan korang. Yes. Kita sampaikan 8,000 views. Korang kena share best friends. Cepat, kita kena sampai 8,000 ni. Yes. Kalau tak ada voucher, rain, hello. Yeah. Nanti rain
go away. Kita tak nak lah macam tu. Cepat-cepat. Yasmin nak main, Yasmin nak main voucher ni guys. Cepatlah. Guys, kita tengah ready ni. Nak ready untuk add to cart, untuk family ke apa. Bolehlah bagi hadiah. Hello. Yes. Sharing yes. is caring. Ya, betul. Dan Yasmin, seperti yang awak nampak, okay, sebenarnya tahun ni saya beraya lagi dengan family Wafi, kita orang beli kurta je. Kita orang, raya pertama kita orang terus straight pakai kurta. Sebab adik-adik Wafi semua, ada yang kecil-kecil lagi, bila kita orang pakai baju Melayu, ada yang samping dia, 5 minit je samping dia dah ke atas tangga, atas sing rumah, kan semua. So betul-betul, dah boleh imagine dah, ya. Yeah. So memang kita macam, saya cakap dengan ayah saya tahun ni, yeah, why not kita pakai kurta, kan? So but it depends dekat, macam ada orang dia memang nak, macam lagi-lagi bila dah besar-besar memang nak sukalah pakai baju Melayu with the sampin semua, kan? Tapi macam Wafi tahun ni, Wafi kata, jom kita try pakai kurta. So mana tahu kawan-kawan semua tu nak juga kurta. Okay, ada juga kurta yang macam Wafi ni. Okay, so so kalau mana tahu korang nak juga kurta, kita pun ada kurta men formal shirt, smart casual top, kurta lelaki. Yes, cantik kain dia pun best. Best print. Dia punya warna very nice, and kain dia, I can tell dia sangat comfortable. I tak pakai lagi ni, tapi tengok ni guys, jom. Kan dia punya material semua tu husband material tak? Hey, kalau I tak ada husband lagi, tapi kalau dia pakai, why not? I don't boleh imagine dah. Tak tahulah. Ya. Hey, I too big, kang? jangan sakit. Tapi tengok memang cantik kan kurta tu. So memang okay, bila dah cantik ni semua macam, ish, cantiknya kurta ni macam. Tapi harga dia, Harga dia. Harga dia berapa? Sebab itulah kita ada CDO 2.0 BBNU on point. Kita akan bagi harga rendah. Kita akan bagi sangat-sangat rendah untuk korang. Okey. Korang mainkan. Harga dia yang sebenar je pun RM40. Oh, okay. Dah rendah juga. Harga dia yang sebenar RM40. Tapi sebab ada Wafi dekat CDO 2.0 BBNU ni dan juga Yasmin, kita bagi lagi rendah. RM18 sahaja. 18. RM18 sahaja. Cepat korang kena add to cart. I pun dah nak add to cart ni sebab kenapa I nak add to cart? Sebab mesti kalau ayah saya pakai ni nampak sado. Nak bagi ayah I nampak more fit, kan? Wow. Cuba you bayangkanlah, daripada RM40 sampai RM18 sahaja, kita dah potong sebenarnya 55, kita dah 55% off. Murah, ni murah. Yes. So, the best guys. So you nak tahu tak macam mana cara-cara dia kalau you nak you nak macam add to cart ke? Itulah I baru nak tanya. Sekarang I tengah tengok screen kan. Macam mana I nak add to cart? Itu card dia. Okey, sekejap ya. Tak sekejap, cepat. Sabar. Okey, sabar. Contohlah kurta ni kan. So kurta ni kita tekan. Okey, korang kena masuk dululah. Korang kena masuk apa pula dia keluar ni. Ha. So korang kena masuk Lazada app dulu. Okey. Lepas tu lepas tu korang add to cart je macam ni. Lah, so, senang. Warna, colour. Lepas tu L ke, korang ikut size korang lah, okay? L ke, M ke, S ke, okay? Oh, tengok ada banyak warna lagi, guys. Memang banyak pilihan warna. Ada Wafi suka grey dan Wafi punya size M. So, korang just tekan add to cart. Add to cart. Add to cart sahaja. Yep. Simple as that. Okay? So memang senang je nak beli barang kurta ni kan dekat Lazada. So memang
nak apa lagi, dah lah harga murah RM18 je. Ya, betul, RM18 is a steal. Eh, korang kena add to cart sekarang juga guys. Sebab ni sampai pukul berapa dah ni? Eh, sampai pukul berapa? 12 kan? 12:30 malam judge. Ya, 12:30 malam saja. Dan yang paling bestnya ni Yasmin, yang apa tu RM18 tu kita RM18 dia dah tu, harga kurang ke RM18 pun kita dah macam wow, what? Yeah. Kan? Betul. Kan? Lepas tu nak add to cart macam tu senang je, tapi yang ni pun macam kita macam what? Lagi macam tu tau. Oh ya, yeah. Apa ni? Penghantaran dia percuma. Tak perlu bayar shipping fee. Ha, tengok apa? tu lagi best. Lagi buat orang macam ha? Wow, okay. Okay, ni best ni. Kalau macam ni, mesti I nak stay je dekat Lazada. Loyal dah. Memanglah. Ya. Yes. Itu memang dah jadi pilihan I daripada dulu. Yeah. You je yang tak tahu ke apa. Hey. I tak ada gerak. Best friend pun jangan ni best friend. Okay tak, sengaja cari pasal supaya kita ampun maaf. Okay, maaf saya. Ampun maaf lagi, tadi dah ampun maaf, sekarang ampun maaf lagi. Okay. Maafkan saya sekali lagi. Okay, baik, maafkan. So macam hari ni, Yasmin, kita memang ada banyak tawaran, okay? Tawaran-tawaran kita punya last live ni, okay? Mm-hmm. Tapi, kita dah ada tawaran. Macam saya cakap tadi, voucherin, jangan lupa. Yes, voucherin. Voucherin. Korang kena share sampai 8,000 views, kita akan bagi korang voucherin. Okay, guys? Oh. So, Yasmin, ada cerita lah. Ni saya tiba-tiba pula terlalu kat mak fikiran. Ada dengan cerita yang you macam dah ada pasangan yang menjadi buah hati you. Lah, pasangan pula. Siapa ataupun kalau tak ada pun you punya jejaka-jejaka idaman macam mana? Okay, saya, you know, I ada special. Dia orang ni special lah. Tapi of course, saya still in the market. Kalau nak add to cart boleh? Eh, ke bukan? Bukan kat sini? Eh? Okay, bukan. Yang ni tak boleh add to cart. Oh, faham. Okay, tak boleh jual diri. Okay, adalah someone special dalam hidup best friend. That's why lah. Sekarang I dekat sini sebab apa yang I nak masukkan dalam cart ni untuk dia lah. Okay. Memang, okay, I bagi you idea. I bagi you idea sebab I ni memang tahu macam mana lelaki-lelaki yang perempuan suka. Tahu tak? Oh, okay. So, okay, bagi I'm tips. I'm pretty sure, okay, kalau you punya boyfriend ataupun you punya ni hati you, bila tengok lelaki ni pakai cheetah long sleeve shirt. Oh. Yang ni, yang kita nak bagi yang ni. Yes, yang kita nak bagi diskaun ni mesti okay, ini yang dia tunjuk. Ah, wow. Mesti dia akan jadi macam lagi tampan. Sega. Gaya. Ha, nampak. Dia so comfortable eh. Nah, okay, this one sangat-sangat soft. Eh, kalau korang ada pasangan, yes. Pasal you nak apa ni? Dia ada pasangan kan, and then orang tu tengah pakai this one lah, you tak nak lepaskan dah orang tu. Okay. It's so smooth, so soft. I pun nak pakai. Cantik kan? Ya, yeah, cantik. Cantik kan, dalam. Branded semua kan, so memang cantik. Dan harga asal dia sebenarnya RM129 dan malam ini Wafi nak bagi RM89 saja. Wow, RM89 guys. Yes. Cepat add to cart. Kita dah potong 31% off. Wow. Yes. Cepat korang. This one, this is the bomb. Let's go. This is the bomb kan? This is the bomb. Hey, yeah. By the way, guys. Yes, best friend, saya ada berita baik. Sebab, kan, ramai yang dekat komen semua. Tu, 8K views. Saya macam, sekarang, saya kena cari banyak. Tak terfikir ni kawan-kawan saya semua. So, saya macam, okay, tak apa, kesian. So, untuk dapatkan korang punya voucher in, bila kita sampai 5,000 views je. 5,000. Yes,
kita akan bagi voucher frame. Ah, okay. This one dah dekat dah ni, guys. Tolong share this live supaya kita dapat 5,000 and kita dah boleh start dah main voucher rain. Yes, okay. 5,000 views saja kita akan bagi voucher rain. So, korang share lah dekat kawan-kawan korang. Okay? Ni ada orang tanya dekat komen. Man, yeah. Yasmin, apa tu? Yang apa ni long sleeve tu kan? Aha. Yang long sleeve tu. This one. Dia sejuk ke panas? Yang ni I rasa dia sejuk. Sebab pegang pun kalau I yang ni kan, I yang pakai this kain is actually really good. Kalau kat luar pun you takkan rasa macam stuffy kan? Dia okay. Ada orang komen, saya nak, dia macam ni soalan bonus lah. Dia kata macam, saya nak beli tapi nak bagi siapa ya? Nak bagi siapa tu? Mana tahu you pun ada best friend lelaki macam saya. Itulah sama special dalam hidup I. Tak ada pasangan tapi ada best friend lelaki. So kita pun tengah add to cart untuk best friend. Best friend ke, abang ke, ayah ke, boleh juga. Boleh je. So, betul tu. Tapi macam ni kan, macam Yasmin mesti ada ramai kawan-kawan lelaki semua kan dalam industri ni kan. Oh, boleh tak kejap, nak bagi tahu? Kejap best friend. Dah 5,000. Dah 5,000. Dah 5,000. Dah 5,000 lah best friend. Dah 5,000. Okay. Get ready, saya akan kira ya untuk voucher ini, siapa cepat dia dapat. Okey, ini siapa cepat dia dapat. Alright, in 3, 2, 1, go! Ready guys. Wow. Okay, yes. Okay, korang boleh tekan start dekat tepi tu dan main. Siapa yang dapat voucher rain tu. Okay guys. Wow. Tak lepas peluang ya. Saya nampak macam sembang-sembang ni tapi sebenarnya saya tengah tekan ni. Nampak. Tengok dia pun main. iPhone. Wow, senang je kan? Ya, yes, saya jangan bosik sembang, saya tengah fokus ni. Ha, saya tengah kalahkan you. Nampak. Dah. Okay. Yay. Dia buat apa? Ya, dia dapat tak? I nak nangis. Kenapa? Mami, I tak dapat. Dia hilang. You punya tangan tu tak cukup laju. Mesti, best friend, sebab you lah je sembang dengan saya tengok tak dapat pun. Nampaknya kita punya penonton-penonton lagi laju daripada you. So kepada kawan-kawan yang dapat dan berjaya dapat voucher rain tu, tahniah. Dan kepada yang tak dapat, jangan risau. Sebab malam ni kita akan bagi lagi voucher rain. Okay. Ada lagi. Untuk next, kita akan kuatkan kita punya game. Aida tak akan cakap dengan you dah. Yes, ada lagi. I can focus. Thank you. Saya dapat 200 kata, point. Wow. Oh, ada orang tanya berapa times kita akan buat voucher rain ni? Yang itu saya akan bagi tahu. Tapi sekarang ni saya nak sampaikan target saya yang pertama. Okay? Kalau kita boleh dapat, kita naik sikit lah sebab 5,000 kita boleh dapat sekejap ni tadi. Betul. So, kalau kita boleh dapat 10,000. 10? Bolehlah tu. Tak. Saya rasa kita macam semua orang macam dah suka main voucher ni. Saya nak upkan lagi. 15,000. Oh, 15,000. Yes. Lagilah boleh. Sebab saya rasa diorang semua macam bestnya main game tu dapat voucher pula tu kan. Ha. So saya naikkan sampai ke 15,000. Okay. Guys. So share kepada korang. Okay. Untuk dapat voucher ni. Korang kena share tau. Dia punya voucher. Yang ni voucher dia lagi besar tau. Dia punya nilai. I tell you. Wafi, I nak tanya you. Yes. Kalau you beraya kan, you cari makan apa eh? Okay, you nak tahu. Kalau raya ni, I selalu memang akan, I tak tengok sangat nasi ke, nasi-nasi semua yang macam ketupat semua. Sebab I memang kuih-muih fan. Oh, dia sweet gitu. Dia orang yang manis. Bukan. Tak,
bukan. Eh, bukan. Dia suka benda sweet. Bukan, saya bukan sweet. Oh. Jangan salah anggap. Nanti macam perempuan macam tiba-tiba nak try saya, tiba-tiba dia macam, "Hey, Wafi, saya nak try you ni sebab Yasmin kata you sweet." Tak, tak. Saya makan something sweet. Okay, Lazada. Jangan bagi Wafi hook. Ah, Wafi is on sale. Alah. Jangan bagi dia fake hook. Jadi tiba-tiba dia jumpa saya dia macam, tiba-tiba dia jumpa saya dia macam, "Eh, Wafi, Yasmin kata you sweet." Tiba-tiba saya macam, "Ha, bila masa saya sweet?" Bolehlah tu tambah peminat. Hello. Yelah, saya adalah sweet sikit. Tengok ada yang you comi. Ada sweet tapi kurang manis. Kurang manis. Kurang ajar pula. Okay, so you suka cari ni lah. Tapi untuk saya kan, macam-macam ni dengan you, macam mana nak tanya ni? Kalau saya memang sweet. Tak ada kurang manis tau. Tapi I pun suka kuih. Tapi kalau I pergi datang beraya dengan someone ke apa, I suka bawa hadiah tau. And I rasa tahun ni I nak bawa hadiah seluar. You tahu tak nak ni? Nak bawa seluar apa? You tengah bercakap dengan apa ni, style punya master tau. Betul dah lah, master of style, you know. Wow. And dah lah master of style. Lepas tu you tengah cakap ni dengan chief of discount. Chief of discount, master of style. Okay. Dah lah, I boleh dapatkan you punya barang-barang yang style dan juga barang-barang yang murah dan ada diskaun banyak. Okay. Yes. Jom, so, let's go. So, okay, saya akan bagi you. Okay, you nak cari seluar kan? Seluar. Nak untuk pergi beraya, untuk macam lelaki-lelaki yang nak pergi beraya kan? Yeah. Seluar-seluar macam tu kan? Okay. So, jangan risau. Ni saya nak tunjuk. Jangan. Yang ini. Yang ni. Cuba tengok ni. Men denim summer jeans long pants. Yes. Okay. Saya dah sediakan dah dekat studio semua barang-barang yang you perlukan. Okay ni. Nampak? Yes. Cantik. Okay, I rasa yang ni best. Memang bergaya kan kalau kita buat OOTD masa raya. Ni kat belakang dia. Nampak tak? Okay. I rasa this one boleh bawa ni. Boleh ajar kan? Boleh bawa kan? Okay, this one I nak add to cart juga. Apa tu? Add to cart juga. Okay, sebelum you add to cart, I nak bagi tahu you, okay? Untuk malam ini, macam biasa, okay, Wafi nak dapatkan tawaran yang sangat-sangat murah untuk anda, okay? Seluar ini, saya akan bagi korang harga dia serendah RM25.60. Wow! Ini denim punya long pants tau. Malam ni sangat wow untuk semua orang eh. Cepat itu kad. Dia separuh harga. Macam tu. Separuh harga. Sebab dia lebih kurang separuh harga. Sebab harga sebenarnya ialah RM50. Dan kita kurangkan ke RM25.60. So dia dah potong 49%. Wah. Malam ni tak boleh tidur lah guys. Kan? Wow. Tapi jangan risau sebab korang boleh add to cart, lepas tu boleh check out semua sebelum 12 tengah malam. Sebab sampai 12 tengah malam je. Okay? Korang kena add to cart sekarang. Sampai 12 tengah malam je. Kalau tak sayang, rugi. Sangat-sangat rugi. Sama ada korang buat sekarang ataupun kalau korang macam nak enjoy kita punya live, okay? Korang boleh ke macam buat lepas live ni. Tapi sampai pukul 12 tengah malam sahaja. Yeah. Okay. And guys, you know seluar ni kan? Dia ada apa yang I suka kan? Dia ada banyak colour jugalah. Dia bukan saja putih, ada hitam semua. So korang kena check. Check it out. Let's go. Yes. Oh, you masa you add to cart tu dia tunjukkan colour-colour semua. Dia tunjuk colour. Macam okay lah nak ambil putih dengan hitam. I pun tengah shopping dengan korang ni. Okay, korang, you shopping-shopping tapi dalam masa yang sama I nak tanya you lah macam mana you punya macam
pengalaman raya tahun ni sebab kita endemik tu kan. Tahun ni alhamdulillah semua okey, beraya dengan my family. Diorang dapat pergi dekat I punya rumah, we celebrate makan Filipino and Malay food. And saya pun dapat ambil gambar my raya outfit and all that. So dia rasa hampir samalah juga as before again. Bukan seteruk yang last year kan. Last year memang sedih, semua orang sedih tak dapat beraya the way it was kan. Tapi at least kita dah dapat peluang untuk balik kampung and all that. Nasib baik best friend pun ada kat KL je. Senang. Macam-macam Wafi punya raya tahun ni memang sangat berbeza daripada tahun lepas. Macam Wafi kata, tahun lepas kita macam tak boleh nak macam, walaupun kita tak boleh nak beraya, tahun ni kita tak boleh nak beraya macam dulu. Tapi ada benda yang macam membuatkan kita rasa macam, oh, dah lamanya tak jumpa orang ni dan jumpa. So kita jadi rasa macam, rasa sayang, rasa rindu tu makin kuat semua. So lagi-lagi beraya kat Sabah, Wafi ada ramai cousin-cousin. Nak dekat beratus cousin. Wafi ada beratus cousin. Beratus? Yes, wow. Beratus cousin di Sabah ni. So memang raya dekat sini memang sangat-sangat meriah. Okay, wow. Dan Wafi dah, sebab diorang semua pun selalu tanya Wafi. Sebab macam Wafi katalah, Wafi master of style semua. So diorang memang selalu tanya Wafi, Wafi, macam mana nak dapat baju yang cantik macam Wafi pakai? Macam mana nak dapat ni? So saya macam kata, saya ni harga dia ni je. Harga dia memang sangat murah. So saya beritahu dia semua harga dia. Sebab saya beli kat Lazada sebab selalu ada diskaun. Lepas tu memang selalu dapat voucher. Saya selalu dapat voucher. Macam ni lah. Macam voucher rain ni. So guys, macam saya cakap tadi, kalau nak voucher rain, kena sampaikan kita punya views. Korang kena share lagi. Dia tengah cakap pasal voucher, pasal ni kan. I macam tengah tengok je views kita. Korang kena share lagi. Kalau kita dapat 15, yes. 15 kan? Kita dapat voucher rain lagi. Wah. Yes. Jom guys, jom. So, you pun mesti macam aduh, tak cukup lah tadi dapat. Macam tak dapat. Macam you macam sesakit hati sikit lah. Tapi macam nak lagi. Yeah. So mesti kawan-kawan kita kat rumah pun macam nak lagi. So korang kenalah share sampai 15,000. Dah hampir. It's okay. Almost there. Jom. Ya, yeah, okay. Yasmin. Ya, yeah, apa tu best friend? Wafi nak beritahu macam, sebab you punya umur sekarang ni berapa? Saya 20 dan 21 in September. So kenapa macam tu? Kira adalah macam bila macam you punya kerja, you kata macam adalah orang yang macam you dah kenal-kenal. Tapi macam stay available, cuma macam adalah yang dah kenal-kenal. Mesti dia pun nak beraya, ajak you ke rumah semua kan. So macam inilah. Macam I selalu nak bagi tip sikit lah. Sikit. Okay. Nak bagi tip sikit. Apa tu tip tu? Kalau macam kita beraya kat rumah, asalnya macam Wafi makan-makan semua kan. Pinggan semua lepas kita makan, kita nak cuci dekat sinki tu kan. Makcik-makcik semua kata, tak payah lah. Letak di situ. Nanti kita cuci. Tak apa, jangan risau. Sebenarnya, diorang saja tu, dia nak test. Lagi-lagi kalau mak lebih tinggi, kalau cakap macam tu, saja dia nak test. Dia nak tengok, budak ni pemalas ke tidak? Betul. Okay. Yeah. So, saya sarankan you cuci je, basuh untuk jaga hati you punya bakal mertua tu kan. So, memang you dapat tak? Tips, you rasa tips saya ni berguna tak? Tips ni? Yeah, okay, berguna eh. Tapi, I tak pernah tinggalkan tau any plates ke apa ni. I tahu semua ni. Kita basuh je. Tak kisah. Walaupun argument tu dah 10 minit dah. No, tak apa. Stay. I dah cakap I nak basuh. I basuh lah. Marah pula. Kini yang marah pula. Dia macam, tak apa makcik. Saya cuci. Tak payah lah. Tak payah lah. I dah cakap I nak cuci. Orang kata, saya cuci je. Tak apalah kan. Tapi kita sebenarnya bila kita cuci tu, kita menyejukkan hati dorang. Dan salah satu lagi tips dia, kalau kita nak macam sejukkan hati, kita macam bawa lah, macam kita bagi hadiah macam
makcik, saya ada ni bawa sampin untuk anak makcik. Iaitu bakal suami saya, gitu. Lah, so, saya ada sampin. Wow. Okay, jap-jap. Daripada tengok ni, I mesti tahu ni sampin tenun 3D eksklusif yang merupakan kain sampin by Suits Boutique. Wah, wow, cantik kan? Color dia kan? Pun woohoo, on point. Memang macam kalau saya pakai ni semua macam gadis-gadis kat Sabah semua macam wow, sampin dia macam, so sampin ni menunjukkan aura seseorang juga tau. Macam sikap seseorang bila sampin dia macam warna-warni di air susu dia pun macam sebenarnya orang ni sebenarnya ceria tau. Kan? Oh ya ke? Sampin boleh ni. Tunjuk benda tu. Yes, macam Wafi selalu pakai sampin yang macam dia warna-warna macam ni lah. Sebenarnya macam nice. Macam mana pakai ni? Apa tu, Yasmin? Macam mana pakai sampin ni? Jangan berdirilah, nanti cameraman kita susah nak. Cameraman zoom out sikit, cameraman. Dia kena macam ni. Nampak tak dia punya lebih kurang macam tu lah, macam. Oh, macam something dia, wrong dia, ni. Ada lubang kan? Dia ada lubang. Oh, dia ada lubang. Kita kena masuk lubang ni. Yes, kena kaki tu kena masuk ke lubang. Bukan main balut macam itu je. Oh, faham. I ingat macam tuala je. Tuala macam just kena. Oh, bukanlah. So, yes. Kena masuk dan tapi kalau sampin ni dia macam kadang-kadang bila kita yang sampin tak berapa nak macam nice sangat, dia susah kita nak buat tau. Faham. Jadi memang dah cantik. Lepas tu saya boleh tengok kualiti dia pun memang curian. Ya, yeah, kualiti dia memang tak, yes, cun. Serius. Yes, cun kan. So, saya nak beritahu harga sebenar dia ialah RM93. Oh. RM93. Okay. Yes, RM93 tapi sebenarnya itu dah murah dah sebenarnya. Cik katalah saya chief of discount. Kan? So, sebenarnya yang saya cari ni memang dah murah dah. Tapi, sebabkan malam ni, saya yang handle CDO 2.0 BBNU on point ni, saya nak bagi, okay dah tak boleh nak bagi kurang sangat. Tapi, saya bagi kurang lagi sekejap ya. Okay. Ke RM89 sahaja. Wow, okay. RM89 tu okay. Let's go. Yes, let's go. Hey. Kenapa tu? Sorry. Just tengah baca ni. Hi, best friend. Hello. Okay lah tu. Dia memang, chief ni memang best lah. Bagi discount memang best. Kan? Okay. Semua orang mesti macam, rent voucher. Ya, kan? Semua tengah tunggu untuk rent voucher ni. Ni, Yasmin, tadi sampin tu, kalau you nak, you ambil, lepas tu bagilah dekat you punya future husband. Lah, my future husband? Bila lah nak jumpa. Engkau ni kalau you ada kat sini. Kejap kita baca. You nak baca komen ke? Nak baca komen ni. Lah, hello my best friends. Okay. Semua macam tengah cakap pasal, so, kenapa ke macam semua tengah cakap pasal rain ni kan? Rain, voucher rain ni. Okay. Itulah. Tapi kalau you pergi beraya kan, you cari kuih apa? Sebab tadi kan you cakap you suka kuih. Kuih apa yang you suka cari? Kuih yang I suka cari sebenarnya, I suka satu, dia satu kuih dekat Sabah. Kalau tak tahu, korang komen tau. Kalau korang tahu, dia orang panggil kuih Selerek. People call it dekat Sabah kuih Selerek. Apa and then dia something like makmu, but there's no kacang-kacang at all. Oh, no kacang-kacang? Yes, no, tak ada kacang-kacang. You don't like kacang, is so, it? No, I like makmu, but yang ni dia, I cuma cakap Selerek tu dia something macam makmu, tapi dia tak ada kacang. Makmu pun I suka.
Kan, okay. Tapi macam kalau yang tu bila dia tak ada kacang, dia cari ringan-ringan. Lepas tu, I suka batam buruk. Lepas tu, I suka kek batik. Macam, lebih kurang macam tu lah. Okay, okay, okay. Faham, faham. Ingat, Wafi tak macam makan you, ni. Macam you? Macam I apa? Oh. Macam you, kuih-kuih yang you suka? Saya suka Tart Cadbury. Dengan kuih, apa-apa kuih yang ada peanut. Kalau ada peanut, I sedap. Ya, sebab I kan jenis yang manis-manis. Apa tu kuih cincin? Ada kuih cincin apa tu? Kuih cincin yang dia macam bentuk cincin tapi kena gabung banyak-banyak. Oh, yang okay, tu. Dia macam warna dia macam warna warna apa? Dia warna ni kan kuning-kuning macam tu. Tak. Nah, lebih kurang sikit-sikit tapi dia kan? Kuning sangat. Dia macam dia kuning-kuning sikit je lah. Tengok macam, ada kuih juga dekat meja ni. Cuba, ada kuih-kuih dekat sini. Ayu punya kuih. Yang tu kuih apa tu? You tahu tak nama kuih tu? Engkau ni best friend, aku tak tahulah nama kuih ni. Tengok je lah. Jangan tanya saya. Ni macam ada coklat-coklat ni. Ni macam ni yelah itulah itu. Fail. Jangan tanya pasal nama kuih. Ai memang tak fail. Tak tahu nama kuih lah tu. Le tak tahu, memang tak tahu. You tahu ke? Wafi ni kuih apa ni? Ai tahu, cuba you tunjuk ai, kuih-kuih tu dekat-dekat sikit. Saya nak teka. Ni kuih apa ni ya? Okey, yang itu dia lebih kepada kuih okey, yang itu dia kuih chicken pot. Keluar? Bukan. Kalau you halau, siapa nak bagi discount-discount semua dalam student voucher semua? I tak tahulah. I speechless lah. Kuih-kuih apa? Kejap. Pineapple eh? No, bukan. Ni bukan pineapple. Tak nenas eh? Bukan eh? Bukan tak nenas. Dia macam ada coklat lah dekat atas ni. Guys, sampai saya tengah tengok sekarang kan, dah 9,000 dah tengah tengok. Okay. Sudah so hampir dekat tapi dah. Tapi sebab ramai juga macam, Bang Wafi, tak boleh ke Wafi tak boleh kekurangkan sikit, apa ni, views tu, macam kurangkan sikit kita punya target views tu. Okay. Saya kurangkan ke 12,000. Okay? 12, saya okay. Saya kurangkan ke 12,000, sampai je 12,000. Kita bagi rent voucher. 12, come on guys, let's go. Almost there. Yap. 12. Saya ada macam surprise lagi tau untuk korang. So, lepas kita dapat je hit je 12,000, saya akan beritahu apa surprise ni. Surprise ni, saya rasa kita tak boleh miss lah. Rugi kalau kita miss. So, jom.